Panas, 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 panas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan. Selamat kembali ke video saya. Ya Allah, ya Rabbi, panasnya. Sekejap eh. Masuk dalam sekejap boleh tak? Tapi nak masuk dalam kereta ni pun panas juga sebenarnya. Kita start dulu. Kasih dia running dulu. Ni Mazda 3. Mazda 3 tahun 2014. Buka dia tingkap dia. Mazda 3 2.0 tahun 2014. Rim original 18 inci. Saya nak intro panjang-panjang pun tak dan lah. Panas berdenting mat hari ni. Okay. Mazda 3 sedan 2.0 tahun 2014. Ini harga on the road RM66,000. Harga on the road RM66,000. Termasuk semua. Oh, panas, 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 panas. Okay, hari tu ada customer tanya saya, okay. Minta maaf, saya tak ada intro panjang-panjang hari ni. Nama saya Amir. Ini muka saya. Okay, untuk yang first time tengok saya punya channel, Selamat datang ke video saya. Ni channel saya. Kebanyakannya saya ada buat review, tapi kebanyakannya juga saya just bagi harga kereta saja. Mana kita nak clear stock ke apa. Termasuklah hari ni. Jadi title saya letak murah tu. Okay, kepada anda yang rasa harga tak murah, tak apalah. Kepada anda yang rasa harga murah pun tak apa juga. Okay, kalau saya cakap harga saya paling murah ni, tidaklah. Tapi kalau tuan-tuan nak compare kan, yang sama dengan kualiti yang kita ada dekat kedai, tuan-tuan comparekan harga dekat luar, saya memang yakin lah, RJB lah, RJB ataupun Johor, saya yakin lah kami punya kedai antara yang termurah. Sebab kereta yang kita nak release ni ataupun saya bagi harga murah ni, bukan semua lah, bukan semua. Ada harga yang very competitive dengan outside punya market. Bukan semua, tapi ada yang murah. Arus yang dalam video ni saya nak tunjuk, lepas tu C200, lepas tu yang lain tu saya tak pastilah murah ke tidak. Tapi ini bukan saya cakap. Sebab ramai customer saya datang dekat saya, okay. Diorang dah lulus kat tempat lain. Tapi diorang datang jumpa saya ataupun jumpa salesman lain. Saya tanya, sebab apa tak jadi ambil dekat kedai lama? Dia kata kedai lama tu harga memang murah, tapi kereta tak ngam. Kereta tak ngam. Okay. Nak kata kita punya murah sangat pun tidak juga, diorang cakap. Kepada kebanyakan customer lah, mungkin 70% ataupun 80% of customer yang masuk dalam market second ni, dia nak mencari kereta yang dia dah tak payah nak buat apa dah. Okay, kereta yang dah memang sedia cantik. Okay, tak adalah dia nak beli kereta yang condition wear and tear terlampau banyak nak perlu dibuat. Adalah benda wear and tear yang perlu ditukar tu, memang ada. Saya tak boleh nafikan kereta second ni lumrah dia macam tu. Dan wear and tear kita memang tak cover. Contoh macam tayar ataupun suspension apa semua. Itu risiko yang datang dengan kereta second lah. Tetapi untuk engine, gearbox, aircon, semuanya tak ada masalah. Okay, boleh kata 95%, 98% kereta kita tak ada masalah gearbox, engine dan juga aircon. Kalau ada pun yang dalam warranty kita masih ada, so kita akan ganti je lah, tak ada masalah. Contoh macam yang inilah, Mazda 3 2.0 tahun 2014. Tuan-tuan boleh tengok interior dia, boleh tengok kerusi dia, condition kerusi dia apa semua. Memang cantik lagi, boleh datang kedai. Okay, yang ini ada sunroof tahun 2014. Kereta ni nak jual pada harga RM66,000. Dan hari tu juga ada customer WhatsApp saya. Dia WhatsApp, dia saja-saja nak WhatsApp je lah. Dia nak bertanya pendapat. Dia compare kan Mazda 3 sedan tahun 2017 macam tu lah. Dia compare dengan Almera Turbo. Almera Turbo yang baru punya, 2022 punya. Dia tanya saya, "Assalamualaikum bang, nak tanya je. Dia ada certain budget dia lah, dan dua-dua tu lebih kurang dalam budget dia lah. Dia tanya better beli yang mana satu?" Saya tanya dia, dia pentingkan mana satu? Dia pentingkan jimat minyak ke? Dia pentingkan handling dengan build quality dengan NVH? Lepas tu dia kata dia lagi pentingkan build quality, NVH dengan handling lah. Jimat minyak tu dia boleh sedut lagi, dia punya duit apa semua kan, dia boleh sedut lagi, dia boleh hadap lagi. So saya cakap dengan dia, better Mazda 3 lah. Better Mazda 3. Tapi kalau kita nak go for something yang lagi version lagi baru, orang kata
engine kecil, NVH pun okey, handling boleh compromise sikit. Saya terus terang saya cakap Almera Turbo saya tak pernah bawa lagi, Almera yang barulah. Tapi saya dah banyak tengok video review apa semula. Tapi if you want to go for something that is very focused on handling, NVH, build quality, Mazda 3 is the perfect answer lah. Okay, Mazda 3 is the perfect answer. Sebab apa? Build quality Mazda ni, Toyota dengan Honda pun still catching up, okay, to this kind of level lah, to this level of build quality. Okay, dia tak ada bunyi eok, tak ada. Even Subaru pun still ada bunyi eok. Itu saya dah bawa balik tadi, Subaru Forester 2017. Yang ini 2014 punya kereta, tak ada bunyi langsung. And then dia punya kena datang sendirilah, kena datang sendiri, kena tengok, kena test drive Mazda. In case if one of you is a serious buyer, kena test drive sekali. Okay, kena test drive. Tapi dengan saya, kalau tuan-tuan nak test drive, berminat betul-betul nak test drive, pastikan tuan-tuan serious buyer lah. Jadi tak jadi beli kereta ni, itu lain cerita. Itu belakang kira. Tapi tolong nyatakan keseriusan anda. Kalau anda nak loan, tolong bawakan dokumen. Ataupun kalau anda nak beli cash, tolong bagi tahulah bajet berapa. Tapi yang ini contoh macam Mazda 3 ni. Okay, kereta ni dia bukan high tech sangat. Okay, dia bukan high tech. Dia airbag pun dia ada total ada berapa . Oh, yang ini airbag full lah. Okay, sorry. Yang ini airbag dia ada full. Total 6 airbags. Dia ada Isofix dekat belakang. Okay, tapi in terms of ni reverse camera pun tak ada kalau tak silap saya. Reverse camera dia tak ada. Dia tak ada reverse camera. Cuma dia ada ni lah sunroof. Okay, kereta ni bukan high tech sangat. Tapi kalau tuan-tuan nakkan sebuah kereta yang handle very well, dia punya steering feel dia pun orang kata, dia punya feel dia tu memang tak kosong. Even better than a Honda or Toyota. Inilah kereta dia. So monthly kereta ni lebih kurang dalam RM900. Boleh loan bank 6 tahun maksimum. So bayangkan, kalau anda bajet bawah RM1,000, anda nak sebuah kereta yang anda beli memang puas hati, rim 18 inci, brake disc 4-4 tayar, dia punya ride and handling boleh kata 7 atau 8 per 10 lah. Okay, untuk this kind of price, loan bank 6 tahun saja, bulanan RM900, anda letak deposit 10%. So ini salah satu pilihan yang baik lah. Okay, nak tengok kereta boleh datang kedai, boleh tengok sendiri kualiti kereta macam mana. So hari ni saya punya intro panjang-panjang dekat kereta ni saja, Mazda 3. Okay, engine 2.0, kereta tahun 2014, ada sunroof, on the road 66,000. Dan dia ada keyless entry dekat bahagian driver dan juga bahagian passenger sebelah driver. Kod ada ke? Yes, ada. Okay, so dia ada keyless entry dan dia ada auto lock. Kalau kita jalan jauh pada kereta, ada tak? Rasa macam ada. Rasa macam ada. Sekejap, dia dah kunci ke belum? Dah. Okay, so dia dah ada auto lock. Kalau saya berjalan lebih 2 meter daripada kereta, dia akan auto lock. Alright, okay, settle intro kereta yang pertama. 8 minit aku punya intro. Okay, next, dua ni. Okay, yang ini Honda Civic 1.5 TCP, full service record Honda. Yang sebelah ni 1.8, yang ni tahun 2017, ni pun tahun 2017. Yang ini 1.5 TCP turbo. Video saya yang latest, saya pun baru perasan. Viewer saya komen kat bawah tu, dia perbetulkan. Kalau yang 1.5 VTEC turbo, kalau 1.8 iVTEC. Terima kasih kepada viewer YouTube saya yang betulkan fakta saya. Biasalah, kita ni bukan sempurna. Okay, yang ini 1.8 tahun 2017, yang ini 1.5 TCP. Ini semua 100% original, tak ada apa yang ditukar. Cuma yang ini mileage lagi rendah, dalam 50,000 lebih kot, kalau tak silap. Yang ini full service record Honda, this one pun full service record Honda. Okay, Civic ketam masih available, 4 unit ni lah. Kemudian yang ini, yang ini kita turunkan harga sikit, Honda Civic 1.8S tahun 2009, WSN 7757. Yang ini kita nak jual pada harga RM42,000. Jom kita tengok dalam dia. Okay, dalam dia dah ditukar seat kepada seat leather. Sekejap, saya unlock sekejap kereta ni. Okay, seat dalam dia, dia dah balut leather. Right, termasuklah dekat dia punya door trim. Ini kita nak jual on the road RM42,000. Yang ini saya tak adalah kata kami punya termurah.
Ah, tapi kalau tuan-tuan nak tengok condition yang macam ni, okay, seat dah tak payah buat. 42,000, saya rasa is a bargain lah. Okay, kereta ni boleh cuba untuk full loan, tapi full loan kredit sahaja selama 5 tahun. Boleh cuba. Ha, tapi untuk orang yang sekitar bajet dalam 1,100 macam tu. Bajet dalam 1,100 lah untuk anda dapat full loan eh. Ha, bulanan 1,100, kereta dah siap body kit pun semua. Boleh datang tengok kereta, tak ada masalah. Boleh test kereta. Anda bawa dokumen untuk anda buat loan, ataupun kalau anda nak beli cash, nyatakan bajet anda berapa. Sekiranya anda nak test drive, InsyaAllah saya boleh bagi anda peluang untuk test drive. Okay, kalau nak tengok-tengok kereta saja pun tak ada masalah. Nak sembang-sembang kereta saja pun tak ada masalah. Okay, macam saya cakap dalam video saya sebelum ni, saya seorang yang very straightforward person. Okay, kalau anda kata nak sembang kereta, nak tengok, meh kereta apa meh, lebih kurang bajet aku meh, tapi aku bukan nak beli sekarang, silakan datang kedai, jom kita sembang-sembang. Tuan-tuan nak sembang, saya pun boleh sembang, tak ada masalah. Saya nak bantu orang sahaja. Okay, kalau tuan-tuan nak mengelak ditipu kena kat kedai lain kan, datang sini tanya saya macam-macam. Kalau kata tuan-tuan perempuan nak beli kat kedai lain, sebab kedai tu ada kereta yang tuan-tuan atau perempuan nak, beli dekat sana. Tapi apa benda nak tanya, boleh tanya saya. Saya alu-alukan. Anda boleh WhatsApp saya. Kalau saya ada masa kosong, memang saya akan reply. Kalau nak call saya waktu sekian-sekian pun boleh, tak ada masalah. Okay, beza ni pun kita nak jual. Harga on the road RM41,000 on the road. Yang ini beza 1.3x tahun 2019. Sila datang ke kedai dan view kereta. Sila datang kedai. Man, kereta korang ni banjir ke accident? Tidak. Sila bawa pomen yang bertauliah untuk tuan-tuan atau puan-puan check condition kereta. Saya tak ada masalah. Okay, kita very transparent. Kita tak ada apa nak disembunyikan, InsyaAllah. Okay, lepas tu ni, City ni nak dijual juga, tapi ni masih harga standard lah. Saya tak nak highlight City ni. Okay, City GM6 yang paling murah ada dekat dalam kedai yang ini. Sebab yang ini original condition, kita tak ada touch up, tak ada tukar, tak ada buat apa-apa. Kita tak ada enhance apa-apa pun, anything from this car yang kita enhance tak ada. Satu item apa pun kita tak ada tukar. So harga dijual RM69,000 on the road. Macam ni kereta ni sampai, macam ni lah condition dia sekarang. Owner lama dah tukar lampu belakang, dah tambah spoiler belakang. Dia dah tukar sport rim. Okay, sport rim ni 16 inci kalau tak silap saya. Kereta ni masih lagi original, ada keyless entry. Aku ambil tak kunci dia. Okay, kunci dia saya tak jumpa tadi, minta maaf. City GM6 yang ini 1.5E, spek nombor 2. Okay, tapi spek nombor 2 dia dah memang ada keyless entry untuk bahagian driver dan juga passenger sebelah sana. Dan dia ada juga auto fold side mirror. Bermaksud bila anda unlock kereta, telinga dia akan terbuka secara automatik. Bila anda kunci kereta, telinga dia akan terlipat secara automatik. Spek E juga dah datang original dengan pedal shift. Nampak tu? Nah, orang muda kan suka pedal shift. Dan dia dah datang original dengan reverse camera, berfungsi dengan sangat baik. Saya dah cuba. Bahagian interior dia masih lagi cantik. Tak ada masalah untuk sebuah kereta second hand. Bahagian enjin tidak diusik. Saya rasa suspension punya barang pun dia tak ada usik. Cuma dia tukar spot rim dan outside punya makeup sahaja. Okay, kalau anda tak berminat lah, okay, spoiler ni anda boleh cabut. Tapi saya rasa spoiler ni dah okay, tak ada masalah pun. Kalau anda nak lagi cantik kereta ni, tukar sport spring ataupun LCS, lower comfort spring. Banyak brand ada, iBuck ada, Titan ada, F-Tune ada, macam-macam brand ada. Okay, anda tukar lower comfort spring. Sebab ni rim 16 inci, dia pakai tayar tebal juga ni. Ni 16 saya rasa, tayar 16 ni. Tapi bab tayar apa semua sport rim ni, saya tak berapa mahir sangat eh. Minta maaf kalau saya tersalah sebut. Tapi kalau untuk dia punya stance, dia punya position ini, kalau lowered sikit memang cun lah. Tapi saya rasa kalau dia lowered lagi, takut dia sagat tayar ni, sebab dia pakai tayar tebal. Okay, bahagian dalam ni masih cantik lagi. Yang ni nak jual harga RM69,000. Berminat boleh WhatsApp saya. Nombor saya ada dekat bawah, tengok dekat description di bawah. 011-5335-2013. Anda nak call ataupun WhatsApp, nombor sama sahaja. Yang anda nampak dekat sebaris dekat sini, semua untuk dijual tuan-tuan perempuan. Kecuali yang ini. Yang ini sudah dijual. Yang ini masih lagi available. Saya pernah buatkan review penuh. Inspira ni pun untuk dijual juga. Saya lupa harga berapa. Ada berminat boleh WhatsApp saya. HR-V V-Spec, saya tak ingat harga berapa, tahun 2017. Boleh WhatsApp saya. Yang ini kereta baru sampai, and then the latest edition. Okay, bukan yang ini. Yang ini saya dah buat full, tak adalah full review, saya ada tunjuk lah. Sebab saya excited sangat Civic ni.
Okay, Civic ni video lepas saya tak bagi tahu harga. Okay, sekarang saya nak bagi tahu harga. Bila saya sebut harga ni, terpulang kepada anda untuk mengecam ataupun tidak. Sebab saya tahu harga ni pasti akan menimbulkan perbalahan. RM RM141,000. Saya tak tahu harga baru siap insurans berapa, saya tak pasti. Okay, siapa tahu boleh tolong komen di bawah. Siapa tahu boleh tolong komen di bawah. Okay, yang ini kita nak jual RM141,000. Tapi saya rasa harga dia dah lebih kurang macam baru. Okay, kenapa orang nak beli kereta ni sedangkan baru ada? Okay, yang pertama, yang baru tu waiting list 8 ke 12 bulan. Kalau anda ada kesabaran, anda boleh beli kereta baru. Jangan beli dengan saya. Kalau anda boleh tunggu 8 bulan sehingga 12 bulan, pergi beli kereta baru. Jangan beli dengan saya. Jangan beli. Jangan beli. Okay? Salesman kereta second cakap, jangan beli kereta second kalau anda boleh tunggu sampai setahun. Tapi bukan semua orang boleh tunggu sampai setahun. Okay? Tak ada orang boleh tunggu sampai setahun. Kalau anda nak kereta baru, anda nak cepat, anda kena ni lah, under table. Tahu ni apa? Under table lah eh. Pergi kau team. Okay? Pergi kau team under table. Pergi ambil hak orang. Pergi potong line. Pergi potong line. Okay? Dapat kereta baru. Tapi ini tak ada nilai ke? Ada nilai. Okay? Kalau yang tak ada nilai, yang dah geng kabel kuat kan, tak ada kena tambah duit. Member tolong kau team, sedara tolong kau team. Okay? Tak kisahlah siapa yang rapat dengan dia tolong kau team. Deal under table tapi dia tak pakai duit. Tapi ambil hak orang, terpulang kepada anda. Okay? Dekat sini tak ada ambil hak orang. Okay? Ini tak ada hak siapa-siapa. Siapa cepat dia dapat harga jualan RM141,000. Kalau anda kata baik beli kereta baru, silakan tunggu 8 hingga 12 bulan. Kalau dapat awal bermakna itu memang rezeki anda. Saya tak ada masalah. Kalau boleh tunggu 8 bulan sampai ke 12 bulan, pergi beli kereta baru. Kalau anda datang sini, confirm saya halau. Okay? Yang ini mileage RM17,000. Saya ada tunjukkan dekat video yang sebelum ni. Boleh tengok video saya sebelum ni. Jangan datang sini berdebat pula dengan saya harga sekian. Ada itu hari orang sound saya dekat WhatsApp, saya sound dia balik. Terus dia blue tick je. Okay, dalam video saya dah cakap dah harga lebih kurang baru ataupun lagi mahal sikit. Saya rasa dia bukan lagi mahal sikit tapi dah nak sama dengan paras kereta baru dah. Okay, kalau anda ada kelebihan, ada keistimewaan untuk menunggu sehingga 8 bulan atau 12 bulan, silakan pergi beli kereta baru. Okay? Civic ni nombor 1 kan? Ada nombor 2 yang masuk. Tapi bukan V-Spec, tapi RS. So kalau anda nak tengok keretanya, make sure anda tekan button subscribe dekat bawah tu ataupun like video saya dan follow channel saya untuk make sure anda tak terlepas bila Civic RS tu masuk. Saya rasa dalam minggu ni kereta akan sampai. Okay? Latest edition bukan yang ni, tapi this one. Ini kereta baru sampai semalam. Honda HR-V 1.8 RS tahun 2021. Tahun 2021. Okay? Warranty kereta masih hidup sampai tahun 2026. Ini kalau saya bagi tahu harga juga, confirm kena sembuh balik. Baik beli HR-V baru. Okay, ni dia last service bulan 5, 12 hari bulan 5 2023. Owner siapa? Owner wanita. Bukan, owner lelaki. Okay, tapi saya tak boleh tunjuk detail owner . Owner lelaki, register kereta 22 hari bulan 1. Okay, 22 hari bulan 2 2021. Kereta daripada Negeri Sembilan, owner lelaki Melayu. Kereta full service record Honda, bermaksud secara automatiknya warranty masih hidup sehingga tahun 2026. Pun ada juga customer yang kata harga dia macam beli baru dulu. Terpulang lah, saya kadang malas nak explain. Kalau anda inginkan penjelasan yang masuk akal dan saya boleh mengubah fikiran anda, datang kedai ataupun WhatsApp pada saya. Minta penjelasan, insyaAllah saya akan perjelaskan dengan sangat baik. Okay, yang ini colour ni red carnival ke kalau tak silap. Saya suka colour ni. Colour merah ni ada dekat HR-V RS sahaja dengan CV ketam. Kalau tak silap saya, CV ketam pun colour lebih kurang ni. Siapa tahu tolong komen. Yang CV ketam 2021, colour merah dia sama tak dengan HR-V RS yang ni? Okay, sebab apa orang beli HR-V RS ni tapi tak beli HR-V yang baru? Okay, untuk
Kalau anda tanya saya lah, personally saya prefer this one over the design of new HR-V. Saya tak suka design HR-V yang baru tu. Dia dah nampak very boxy, dia dah nampak seakan-akan macam CR-V. Kalau tak silap saya, saya dah tengok image leak, okay, image yang dah dibocorkan online. CR-V baru bentuk lebih kurang dengan HR-V baru. Okay, so saya tak suka. Tapi this design, okay, dia punya konsep ni very very isolated daripada model-model Honda yang lain. Kecuali dia punya front grille ni lah. Front grille ni is becoming the image of Honda lah. Sama lah dengan grille Honda yang baru. Macam ni kan, dia sama dengan City, sama dengan Accord. Dia dah ada satu design body language lah. Design body language, jadah kau. Design language, sorry sorry. Okay, yang ni rim 18 inci. Siapa berminat nak tahu harga, saya tak tahu lagi harga dia. Tapi saya estimate dalam 116 atau 117 ribu on the road. Kalau anda nak tahu harga baru dulu berapa, 124 kalau tak silap saya, tak termasuk insurance. 124,000 tak termasuk insurans. Dulu harga baru. Yang ini kereta 2021, on the road lebih kurang dalam 116 atau 117,000 on the road. Warranty hidup lagi sampai 2016. Okay, next saya nak tunjuk kereta dekat belakang. Kereta yang memang lagi murah adalah memang lagi murah ni. Ni Mini Cooper ni pun nak jual. Ni tahun 2016, register 2021. Ni ada warranty eh. Warranty, dulu owner lama beli warranty, warranty dia masih hidup. Okay, next, sorry. Ni, Alza manual. Saya lupalah tahun dia berapa. Tahun 2000, sekejap eh, saya refer kertas sekejap. Okay, ni Alza manual. Alza manual warna merah, berwarna merah. Kereta tahun 2015. Okay, boleh datang tengok kereta. Kaki apa yang suka main 3 pedal silakan. Nak beli Alza, Alza 3 pedal silakan. Yang ini dah ada Android player. Dan kalau tak silap reverse camera dia function. Seingat saya lah reverse camera dia okay eh, boleh pakai. Owner lama dah tambah. Okay, ni condition kereta. Saya dulu first time saya bawa Alza manual ni, saya terkejut tau. Sebab manual dia very identical dengan Vios, Vios Dugong. Sedap lah, which means sedap. Sedap, memang sedap. Very smooth lah dia punya transmission. Itu je lah yang saya nak cakap. Tak ada apa lain lagi lah saya nak cakap. Itu je lah saya nak bagi tahu. Okay, yang ini nak jual pada harga berapa? Ini boleh datang kedai tengok kereta. Boleh datang kedai tengok kereta. Alza manual ni dia macam orang yang minat Subaru tau. Tak semua minat. Tapi ada dia punya player dia. Okay, ada dia punya peminat yang tersendiri dia. Okay, Azam manual ni nak jual harga RM37,000 on the road. RM37,000 on the road. Anda boleh screenshot, boleh WhatsApp saya. Ataupun cakap je WhatsApp, meh, Azam manual, berminat lah. Okay, settle. Okay, boleh datang kedai. Kereta tahun 2015. Boleh buat loan bank selama 7 tahun sahaja maksimum. Tapi ini saya bagi tahu betul lah. Kalau tuan-tuan nak full loan, saya 90% pun saya tak berani cakap. Saya boleh cakap 70% kita cubalah. Okay, siapa nak try full loan, silakan, tak ada masalah. Tapi saya tak berani nak janji. Saya tak suka bagi janji manis. Sebab tu saya jual kereta tak banyak. Sebab tu saya jual kereta tak banyak. Saya tak suka bagi janji manis. Sebab bila bagi janji manis okay, bila bagi janji manis, customer nak bagi dokumen laju. Okay, macam saya cakap kan, Alza nak dapat full loan, kita kena try lah. Okay, 100% saya tak berani jamin lah. Ada salesman lain cakap, eh, boleh full loan, Alza boleh full loan. Sedangkan hakikat dia, kalau dapat full loan tu memang betul rezeki lah. Saya tak suka bagi janji manis. Saya memang tak suka bagi janji manis. Itu je lah, itu prinsip saya. Okay, customer-customer saya pun tak ada yang saya bagi janji manis, tak ada. Janji palsu ke apa semua ke, semua tak ada. Okay, dalam 2, 3 ke 4 video yang lepas saya dah tunjuk HR-V RS yang ini. So HR-V RS merah tadi, kalau anda nak tahu interior dia, detail apa semua, dia akan sama saja dengan HR-V yang ini. HR-V this one, okay, JUE7934. Saya dah buat tak adalah full review. Okay, kalau yang ada full review tu, itu unit pertama yang masuk kedai kita tahun ni. So yang warna merah tadi unit nombor 3, yang ni unit kedua. Yang warna merah kat kawas tadi unit ketiga yang masuk dalam kedai kita. Okay, yang ini harga memang betul murah lah.
Dah berapa kali turun harga dah ni? Mercedes C200 1.8 Avantgarde tahun 2013. Interior warna putih, nak jual harga RM69,000. Siapa cepat dia dapat. RM69,000 sahaja. Kereta ni saya dah ada buat full review. Anda nak tengok dia punya full review, anda boleh WhatsApp saya. Saya bagi link ataupun anda tengok description dekat bawah. Saya akan letakkan link untuk full review dia. Oh, boleh. Okey, yang ini saya dah buatkan full review. 1.8 CGI Avantgarde. Okey. Dalam dia interior warna putih. Sekejap eh. Saya suka C200 ni. Bawa dia sedap. Nah, C200 ni bawa dia sedap. Cek kereta orang. Ha? Oh, Hilux. Sekejap saya unlock lagi sekali. Abang cari single cap ke double cap? Ha? Oh. Okay, yang abang cakap dengan siapa? Ah, okay, boleh. Ah, ini bagus. Bukan, selalu kalau kita salesman, kita tanya abang punya bajet lebih kurang berapa. Abang nak cari tahun berapa. Selalu gitu je. Takut yang kita ada 2013, abang nak cari 2017. Ha, macam tu je. Kat depan semua Melayu bang, Cina seorang je dia. Ha, sini salesman semua Melayu je. Cina seorang je dia. Dulu lain bang, 2018 lain. Waktu 2018 dulu ke abang pergi kedai mana? Kedai lama? Waktu 2018, ha, time tu Cina ramai. Sini semua orang Melayu, salesman Cina seorang je. 8 orang Melayu, seorang Cina. Ha. Tak apa, abang tengok dulu. Boleh. Okey, ya, ini interior dia. Minta maaf, jadi iklan kejap. Oh, saya suka dashboard dia ni. Dia tak tahu lah, dia nampak mewah lah. Memang nampak mewah. Kunci still nak kena masuk dalam. Start, dia bukan push start button. Tahun 2013, saya dah buat full review lah kereta ni. Interior dia warna putih ni saya suka sebenarnya. Dia bukanlah warna putih, warna cream. Warna cream, so dia nampak mewah. Dia tak ada sunroof, ha, memang perfect lah, tak ada sunroof. Ha? 69 bang, on the road, RM69,000. Ha. Belakang dia ada armrest. Tahun 2013 bang. Ha? Cawangan satu je bang. Ada di sini sahaja. Tuan Aminah tak ada. Kami kedai satu je, sini je. Tuan Aminah tu bukan. Ha. Tapi baru-baru ni ada orang guna nama kita orang, scammer. Tapi tak tahulah siapa yang dah kena. Kita orang suruh buat report polis je. Kita orang tak ada cawangan lain. Abang boleh buka kat belakang bang. Tekan button ni. Ha. Hai, ni cari Hilux ke cari Mercedes? Ha. Oh. Apa dia? Tak tahu saya bang. Saya tak hafal tahun. Kalau ikut nombor plate ni. Lagi satu wiper dia ni, saya tak tahu, saya suka bila wiper tu on. Dia nampak kereta mahal nak mampus lah. Ini kalau aku kaya ni beli lah. Tapi tak ada kalau lah. Nak cerita pasal kalau ni. Ni tahun 2013 eh. Tahun 2013 C200 1.8 CGI. Harga on the road RM69,000. Siapa cepat dia dapat. Okay, condition kereta anda boleh datang kedai. Okay, boleh jumpa saya, boleh check sendiri. Kalau puas hati beli, tak puas hati jangan beli. Senang saja. Ha, tiada paksaan. Right? Tapi RM69,000 tuan-tuan boleh compare lah harga dekat market berapa. Okay, next kita ada ni CX-5 2.2 diesel Sky Active D. Okay, ini tahun 2017.
Yang ini nak jual berapa dek tadi? Aduh, saya lupa dah. Diesel 84,000. Kalau sebelum ni, kalau tak silap saya, saya letak 89 kot. So kita dah revise harga. Bos nak let go. Nanti ada lah yang komen kat bawah tu. Dah tak laku, kurang harga lah. Ya tu. Kalau laku tak ada, kita turun harga tak? Kan? Secara logik dia begitulah. So kita nak clear stock lah. Jadi siapa yang orang kata rezeki dia sampai, jadi milik dia. So dia ada keyless entry. Yang ini tahun 2017. So dia dah ada electronic parking brake. Dia ada auto hold tak? Oh, dia tak ada auto hold. Dia tak ada pedal shift. Yang ini 2.2 diesel. Dia punya torque dia 300 lebih. Kalau tak silap saya, 320 Nm of torque dia punya pickup dia. Kereta ni full airbags. Saya tak ada buat full review lagi kereta ni. Dalam full leather. Lepas tu dia ada reverse camera. Lepas tu ini seat belakang full leather. Bonet belakang pun luas, tapi tak adalah seluas CR-V. Okay. Yang ini pun saya pernah cakap dalam video sebelum ni, ada yang orang compare kan CR-V dengan Mazda lah. Tapi tengok kepada mana satu anda nak. Kalau anda nak, orang kata, maintenance ataupun spare part yang lagi murah, belilah CR-V. Tapi harga dia anda kena tahu. CR-V dengan CX-5 anda banding untuk tahun yang sama, spesifikasi enjin yang sama, CR-V lagi mahal. Mazda ni harga dia jatuh sebab dalam market dia sejuk. Sebab orang takut-takut nak beli. Sebab harga spare part mungkin lagi mahal ke. Orang rasakan maintenance dia lagi mahal ke. Tapi saya memang pernah tanya owner CX-5. Customer tu datang servis-servis kereta, dia pakai CX-5 biasa. Saya tanya dia, "Bang, maintenance mahal ke?" Dia kata sama je macam kereta lain. Dia tak pernah ada major problem, tak pernah. Semua wear and tear punya barang sahaja yang ditukar. Yang selain daripada tu tak ada. Okay. So kalau kata anda nak beli CX-5, anda boleh buat kajian terlebih dahulu lah. Anda boleh tanya pada owner CX-5 ataupun masuk group community dalam FB. Tanyalah kepada pengguna-pengguna CX-5, owner-owner CX-5. Boleh pakai tak kereta ni? Maintenance berapa? Anda study dulu. Okay. Dan buat decision, baru pergi kedai kereta second. Jangan anda datang sini kan. Lepas tu kita dah tunjuk kereta, dah try. Kalau anda tanya saya, saya akan bagi tahu jawapan yang terus terang lah. Sebab saya dah cakap, saya bagi tahu terus terang. Kalau anda nak tanya fuel consumption, real fuel consumption ataupun dia punya cost untuk major service ke, semua memang saya tak tahu. Jadi kalau tuan-tuan, puan-puan nak buat keputusan yang betul, tolong tanya kepada pengguna-pengguna sedia ada. Kalau tak ada sangat member ataupun saudara mara yang guna, tanya dekat group community dekat FB. Selalu macam tu je suggestion saya pada customer. So yang ini tadi 84,000, ada iklan panjang pula iklan tadi. Katanya nak cari Hilux, lepas tu tanya Mercedes pula. Itu yang kadang-kadang biasalah, customer ni macam tu lah. Tapi saya tak ada masalah pun. Okay. Kalau nak sembang, katakan nak sembang. Kalau nak beli kereta, katakan nak beli kereta. Dua-dua pun saya layan. Cuma saya tak suka yang tidak berterus terang sahaja. Sebab saya berterus terang dengan customer. Selalu kan? Selalulah. Selalu eh. Biasalah. Bila kita nak beli kereta eh. Tuan-tuan, puan-puan. Ini sedikit orang kata tazkirah lah. Usrah asar eh. Okay, selalu bila kita nak beli kereta, kita takut satu benda lah. Kita takut kita kena tipu dengan salesman. Tapi ada orang pernah bertanya tak, berapa ramai salesman dah kena tipu dengan customer? Hakikat dia, average salesman kena tipu dengan customer. Average dia, sehari sekali tau. Tapi tak boleh nak buat apalah sebab ini pekerjaan kami kan. Jadi benda tu saya terima, saya bukan kata saya komplain, tidak. Tapi cumanya saya nak ceritakan, okay, jom kita faham side yang orang yang sana pula. Orang sana faham sini, and then kita nak kena faham side orang sana pula. Saya tak ada masalah sebenarnya, biasalah. Dengan customer saya pun yang percaya saya 100%, saya akan pesan dengan dia orang, jangan percaya saya semua 100%. Ada customer yang saya suruh cakap, "Bang, bawa lah poman datang check kereta." Sebab saya very straightforward, saya tak ada cakap saya 100% jujur. Saya tak berani cakap. Kalau ada orang kata saya 100% jujur pun, saya tak berani angkat diri sendiri macam tu lah. Okay? Cuma dalam cara saya berurus niaga dengan tuan-tuan, puan-puan, tak kisah siapa, tak kisah bangsa, tak kisah umur, tak kisah pangkat, siapa pun. Anda deposit RM0 ke, deposit RM1 ke, deposit RM1,000 ke, deposit RM50,000, cara layanan saya semua sama.
Ada customer yang datang kata deposit dia RM40,000, RM50,000 tapi dia belagak. Memang saya bagi balik lah. Saya bagi balik setimpal dengan layanan anda kepada saya. Okay? Ada yang gaji RM16,000. Ada yang gaji RM16,000 tau. WhatsApp saya. WhatsApp saya kata, "Oi, belagak babe. Dia minta barang semua eh." Dia contohlah, time tu dia tanya C200 customer ni. Ini dah lama dah lah, tahun lepas. Dia nak full loan semua. Dia nak full loan semua benda. Lepas tu saya cakap dengan dia, "Okay, full loan boleh bang." Dia gaji RM16,000 lah. Dia tunjuk dengan saya slip gaji. Saya baru tengok slip gaji dia. Lepas tu dia komplain sana, dia komplain sini, apa benda semua. Lepas tu saya cakap dengan dia, "Oh, kalau macam tu kita kena markup loan lah bang. Saya markup harga sekian-sekian berapa." Lepas tu dia cakap dengan saya balik, "Oh, tak boleh macam tu. Apa, tolong ni dulu, tolong bagi quotation harga setiap satu apa semua." Saya fikir, mak ai, mentang-mentang gaji kau RM16,000, okay, kau nak minta aku quotation sebesar satu barang. Dia barang yang dia complain tau, leather ni koyak sikit je tau, tapi dia nak saya replace, koyak sikit je. Lepas tu dia nak original punya item balik. Awak dah lah nak full loan, okay. Lepas tu saya macam, tak puas hati kan. Saya check sitos dia. Nah, sekali sitos dia, dua muka surat penuh, babe. Gaji RM16,000, tolak semua komitmen apa semua, gaji tinggal berapa ribu je. Kisahnya. Okay. Lepas tu saya blue tick je dia terus. Lantak kau lah. Kerja engineer, gaji RM16,000. Okay. Kadang-kadang ada setengah orang ni, bila gaji dia besar, dia ingat kita kena angkat dia. Oh, minta maaf. Tapi bukan sebab dia minta quotation tu je. Cara dia WhatsApp saya pun belagak. Kita baru-baru menjual kereta kan. Kita layan orang baik lah. Tapi dah daripada pengalaman saya, dah deal dengan beribu-ibu orang ni. So mana yang saya boleh tapis, saya tapis lah eh. Saya minta tuan-tuan puan-puan faham lah. Cara saya berurus niaga, kalau boleh saya tapis, saya akan tapis. Sebab apa? Sebab contoh kalau ada 10 orang yang nak beli kereta, 2 orang saja. Kalau saya layan 10-10 semua sama, okay, saya tak ada tapisan, kemungkinan dua orang yang betul-betul nak beli kereta tu, dia akan rasa dia apa, tak dapat layanan yang setimpal. Tapi dia ni nak beli. So sebab tu awal-awal saya ada tapis dulu. Contoh macam sebelum ni kan, saya ada cakap, kalau tuan-tuan berada di luar Johor, kalau nak tengok condition kereta penuh, tak ada masalah. Saya boleh bagi video sampai setengah jam. Saya boleh bagi. Saya kerat-kerat sikit video tu. Cumanya saya nak tahu dulu, kalau nak beli cash, berapa bajet tuan-tuan puan-puan. Okay. Andai kata setimpal dengan harga kereta yang saya jual tu, maka saya bagi video. Ataupun kalau nak buat loan, saya akan tanyakan dulu gaji bersih berapa. Saya tanya sikit latar belakang. Okay. Saya tanya sikit saja, tak banyak pun. Saya tak terus minta dokumen. Saya tanya saja gaji bersih berapa, apa, umur berapa, ada lesen atau tidak, nama ada problem atau tidak. Kalau semua tu pas, saya akan bagi video. Bila saya dah bagi video, tiada paksaan untuk tuan-tuan puan-puan beli dengan saya. Tak ada. Kalau saya ada paksa, boleh viral kan. Tak ada masalah. Okay? Tak ada masalah. Boleh viral kan. Okay? Tak ada paksaan. Cumanya orang kata, kita berbudi, kita harap orang berbahasa lah eh. Panjang pula aku membebel. Biasalah eh. Siapa yang faham, dia faham lah. Siapa yang tak faham, dia akan komen kat bawah. Okay, next. Yang ini CX3. Hari tu saya dah bagi harga RM99,000 on the road. Yang ini kita nak jual harga RM96,000 sahaja. RM96,000 sahaja on the road. Okay. Mazda CX-3 facelift tahun 2019. Kereta ni saya dah tunjuk dah bahagian dalam dia sebelum ni. So, kau nak apa? Cari CX-3 warna putih. Mana ada? Mana ada? Ha? Kereta dah sampai ke? Bila ambil gambar? Bila kau ambil gambar? 19 saya bulan 5. Ha? 19 saya bulan 5 ni. 95? Ya. Tak, kau ada nampak ke kereta kat sini? Ini akak dengan Ahmad pergi ambil gambar. Yelah, ni 95 baru? Kau ambil gambar? Ya, baru je. Ada sampai je, CX-3 putih? Ada. Baik. Eh? 2016 mana ada electric seat?
Yang ni ada. Ni facelift. Tak, engkau nampak, engkau sebab dekat gambar ni tak nampak. Gambar ni tak nampak. So, macam dia elektrik. Bila masa kereta ni sampai? Tak nampak lagi. Jap eh, iklan jap. Bila masa kereta ni sampai? Dah ambil gambar. Biasalah lincah lah. Tak, bila masa kereta ni sampai? Tak tahu bila sampai tapi 1995 ambil gambar. Engkau pergi ambil gambar? Yelah, bertiga dengan nama Aju semua. Oh, okey. Okay, so yang ni kita nak jual RM96,000. Itu CX3 putih. Tahu member ni mengantuk ke apa. Kereta tak ada. Member okay, member eh? Okay. Dah. Blah. Sudah. Tak ada. Malah nak balik awal. Aku mengantuk. Okay, next. Camry 2.0 2009 WTK 9154. Ni nak jual berapa lah? Saya lupa dah. Ui, panjang pula saya mengarut dalam video ni eh. Oh, tapi ni berapa ni Camry ni? RM44,000. Ini cash buyer, sila munculkan diri anda lah. Okay, jom kita tengok interior dia. Saya tak pernah buka pun bahagian dalam kereta ni. Terus terang saya cakap, saya tak pernah hadap pun kereta ni. Saya tak tahu kenapa. Saya terlepas padang ke apa, sampai bos saya minta gambar lah. Eh, man, mana gambar? Okay, nak jual RM44,000 2.0G tahun 2009. Anda yang berminat boleh terus WhatsApp saya. InsyaAllah datang kedai nombor 50 Jalan Eko Perniagaan 1 Kota Masai Johor. Okay, yang saya membebel panjang-panjang tadi abaikanlah. Kalau rasa tak relevan kepada anda abaikanlah. Biasalah, terlebih touching pula salesman ni. Aduh, ada lah. Banyak no complain tak payah kerja salesman lah. Gurau-gurau je. Okay, tapi yang ini betul lah saya cakap. Ini kalau siapa kata mahal juga harga, saya tak tahulah nak cakap berapa kan. Jadi saya layak lah, okay, letak perkataan murah dekat title video saya pada hari ini. RM69,000. Yang ini tadi 80 berapa tadi, saya lupa dah. CS5 diesel ni, kita nak jual murah lah tu. Tengok condition eh, CS5 diesel ni, okay. Sebab pakcik tadi datang eh, saya dah terganggu sikit. Tapi tak apalah, pakcik tu nak tengok-tengok kereta kan, tak ada hal pun. Okay, yang ini tadi CX5 diesel ni nak jual RM84,000. Kereta ni ada full service record daripada Mazda. Ada full service record. Owner lama service di Mazda sahaja. Ni RM84,000, ni RM69,000. Ada satu lagi kereta yang betul murah. Ini kereta macam baru. Harga murah. Jom kita pergi tengok. Aku dah kunci belum Camry ni. Hari ni kita bedal video panjang lah. Okay, viewer YouTube saya video pendek-pendek, dia orang tak mau tengok. Oh, itu lupa. Okay, yang ni Honda City tahun 2012. Yang ni dah facelift eh. Yang ni kita nak jual harga 38,000 ringgit. Last video, dalam video saya ada cakap 39 kot, tapi kita turun 1000 nak jual 38,000 ringgit. Okay, City tahun 2012. Bulanan dia sekitar dalam RM800 lah. Loan 6 tahun. Okey, yang ini betul-betul murah lah. Saya nak bagi tahu ni eh. Betul-betul murah lah. Macam tu video aku kali ni. Saya sebenarnya sebelum buat video tadi ni, saya rasa mengantuk. Tak tahu kenapa saya rasa mengantuk. Walaupun panas-panas berdenting ni eh, rasa mengantuk lah. Inilah hakikat kerja salesman ni. Ada hari mengantuk. Ada hari tak cukup masa. Ada hari kelangkabut. Ada hari tenang, ribut jiwa. Mini Cooper ni saya dah bawa tau. Tapi kereta ni dia terlampau sporty sangat lah. Suspension dia, setiap bump tu kita memang rasa kat buntut. Saya cakap terus terang lah. Okay, ini memang betul lah. Harga memang pecah macam ni. Okay, yang ini kita nak jual tau. Arus ni Pro 2 Arus 1.5 tahun 2020. Masih ada waranti Pro 2. Mileage dia rendah sahaja. Nak tahu tak harga dia berapa? Okay, harga dia on the road RM64,000 sahaja. RM64,000 sahaja. Kalau ada daripada tuan-tuan puan-puan yang kata baik beli baru, Pergilah beli baru. Tak ada masalah, pergilah beli baru. Okay, yang ini on the road RM64,000. Advance dia ada ASA tu, Advance Safety Assist apa kejadah tu, siap dengan dia punya dashboard sekali. Yang ni advance eh, yang ni high spec punya.
spek paling tinggi punya. Okay, spek paling tinggi kereta tahun 2020 masih lagi ada warranty Pro 2. Kalau harga macam ni pun ada yang kata baik beli baru, baik beli barulah. Malah dia nak layan. Okay, siapa cepat dia dapat. Okay, saya rasa cukup video untuk hari ni. Panjang lebar aku debel lagi ni. Ada yang masuk akal, ada yang tak masuk akal. Jadi kepada tuan-tuan, puan-puan, kalau saya ada tersalah bicara, saya mohon maaf lah eh. Saya mohon maaf, sungguhnya saya hanya manusia biasa. Tetapi sekiranya anda daripada luar Johor, dalam Johor, anda ada deposit, gaji besar, gaji kecil, nak survey, betul-betul nak beli, semuanya saya layan 100% sama sahaja. Tak ada yang terlebih istimewa, tak ada yang terlebih kurang ajar, tidak. Ha, tapi kalau customer masuk-masuk dah serong sikit kan, saya lagi serong. Faham-faham sendiri lah eh. Okay, ha, jadi kalau ada sebarang persoalan, boleh WhatsApp saya 011-5335-2013. Dia ni kereta nak deliver ni. Ha, ni siapa cepat dia dapat ni. Ni pun sama ni. Hey, lawa ni HR-V. Dulu saya memang angan-angan betul nak beli ni. HR-V RS. Tapi setelah saya tengok kemampuan saya, saya biarlah benda tu menjadi angan-angan. Okay, kalau berminat boleh datang ke showroom. Saya cuti pada hari Ahad. Kalau anda datang pada hari Ahad, saya akan pass anda kepada kawan-kawan saya yang lain lah. Ada ramai lagi saya sebenarnya kat sini. So kita jumpa pada hari yang lain, InsyaAllah next video. Saya akan update HR-V RS ada 2022. Lepas tu ada Mazda CX-8 2021. Dan kemudian Asda Mazda 6 Wagon. Ini tiga barang baik punya. Mazda 6 Wagon, Honda Civic RS 2022 dan Mazda CX-8 2021. Ini betul barang baik. Kita jumpa dalam next video. Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.